Jangan forget to subscribe my channel. Hamdok mana? Sas. Assalamualaikum. Selamat datang lagi ke channel Hang Duk Mana. Mari kita dengar respon Datuk Abdullah Sarin tak ada isu apa. Tun Daim sedia berdepan perteluhan walau di hospital. Naimah saya bercerita sikit. Isteri kepada bekas menteri kewangan Tun Daim Benuddin iaitu Uh, Tuh Wan Naimah Abu Khalid 67 no. mengatakan suruhnya bersedia untuk berdepan dengan sebarang pertuduhan jenayah meskipun ia terpaksa dilakukan di hospital. Akhirnya ah, tengah respon di telefon tu Tuh Abdullah Sani di akhir ah, tak komen macam biasa. Nak nampak sikit ah, ni. Okay. Lagi, sikit, tu. sikit, okay. lagi ni. Saya tak ada. kalau tak lepas tu, dia yeah. Ya. macam... Saya nak. komen sikit ni. Ini daib, dia nudir ni. Dia nudir ah, ah, okay. ni. Okay. Sila, sila, dia ada nudir kata, dia tak pacar tu, fakir hati saya nak bawa. Selalu tak boleh. Saya nak tidur malam ni. Dia kata, saya sanggup apa ni di dalam uh, hospital. Apa punya lah kau ni tun. Mana ada orang tahu kalau dalam hospital. Pergi mahkamah lah. Jadi apa yang kau cakap ni, kau nak mengelak apa sebenarnya ni? Janganlah cakap berbelit-belit lah. Orang ni meluat dah tengok kau punya perangai tu. lah kamu tu. Hi, mak tahu nak cakap lah. Dah sekarang ni dah jadi macam kau seolah-olah macam negara kita ni bila kau huru-hara. Saya sanggup duduk di Jawa di di hospital. Bob. Datu Sri. Ya. Mana pernah orang, orang yang codik dah jahat pun tak cakap macam tu. Maksudnya, tahap pemikiran tu dah jatuh sampai level budak sekolah ya, tadi tadika. Mursi je lah. Ya. Dulu ya. cuma yang berlaku di Arab, Mursi. Tapi ya, dia sakit, Mursi. usung. Waktu dia sakit, dia ke ya. mahkamah. Tak buat di hospital. Ya. Tapi, ya, ya. dia sanggup. Dia sanggup. Ma. Dia sudah meraih simpati. Ya, ya. Bagaimana ya. pun? Terbukti, ya, Presiden UMNO, walaupun kita tidak berada dalam kerajaan, ya. tiga Perdana Menteri tumbang. Ya? ya sebab itu mereka merasakan, kalaulah mereka berjaya menjatuhkan Anwar Ibrahim, which is, saya yakin tidak akan berlaku. Tapi kalaulah mereka yakin benda itu, still siapa yang akan menggantikannya itu, kalau Datuk Sri Zahid sebagai Presiden UMNO, mereka orang itu akan tumbang juga. Artinya, Datuk Zahid ini dilihat sebagai shield ataupun sebagai perisai utama kepada Datuk Sri Anwar Ibrahim. Sebab itu, musuh-musuh politik kerajaan Madani ini mereka mengasakan orang yang bertanggungjawab adalah Datuk Zain Amidi yang mempertahankan Datuk Seri Ibrahim. Hmm. Dalam keadaan begitu, sebab itu mereka menyerang tak henti-henti. Hari ini pun ada serangan juga. Cuma saya bertanya dengan mereka, serang tang mana? Sebab itu kita macam tajuk kita malam ini. ya. Mereka mengatakan gagal. Saya kata gagal Tang mana? Semalam, Bursa Saham Kuala Lumpur cecah balik 1,500 poin. Ya? Yeah. Yes. Oh, Alhamdulillah. Kalau turun, dia naik. Biasalah Bursa Saham. Kalau OPR, ini apa ini? Semalam dinyanyikan, kononnya Datuk Seri Kerajaan, Datuk Seri Ibrahim akan menaikkan OPR. Ha ah, tu. Takkanlah Datuk Seri Ibrahim sekejam itu, itu, kalau OPR naik, tentulah sewa itu, ataupun itu. interest kereta-kereta kereta, apa semua berganda-ganda. Tidak. Dan akhirnya bank negara membuat kenyataan kekal. bahawa OPR kekal pada 3%. 3, 3 yeah. Ha. Dan saya nak bagi tahu lagi, di saat mereka mengadakan himpunan, kononnya gagal. Iya. RM500 tambahan untuk anak muda. Betul. Yang Datuk bising ke Datuk tu cerita tentang apa ini e apa e-hailing lah semua. E, cuma, e itu. Setiap anak muda dapat tambah RM500. Ya. Saya kata tang mana gagalnya ni? Ya ya. Jadi ya. jadi saya saya melihat sebab itu mereka merasakan bahawa untuk mudah secara ampuh serang Zaid Hamidi dulu. Ya. Selagi ada Zaid Hamidi, selagi itulah mereka merasakan bahawa usaha mereka akan gagal. Ini terbukti. Ya, dan uh, kalau kita melihat apa uh, perkembangan-perkembangan terbaru kononnya di dalam apa surat apa uh, memo kepada dunia mahu William Sultan Agung kononnya yeah. uh, alasannya bahawa kerajaan begitu kerajaan ini begini yeah. uh, Melayu terancam yeah. uh, Islam terancam baga nak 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 cari, buchan. Buchan. No, cari ruk beras cari tu mesti cari... mengelak daripada dijawab Menteri tak mari Menteri tak ada order yang ni salah kau ni kau ni salah kau ni betul yeah? tetapi hari ini yeah. Bila banjir saja, bomba datang di bawah Nadma, bawa apa penduduk yang terkena banjir, bawa pergi Nadma, bawa, bawa pergi ke PPS, pusat pindahan sementara. Mereka. Lengkap. Ada kemahnya, ada bantalnya, ada ya, tilamnya, makanannya. makanannya. Lengkap. Jadi saya rasakan tang mana gagalnya kalau kita nak mengatakan mengurus rakyat. Hmm. Persoalannya yang gagal saya merasakan adalah puak-puak yang mengintai kalau-kalau yeah. ada projek yang boleh disakau. Betul. Itu ceritanya yang gagalnya. Yeah. Kalau selagi tidak ada projek yang boleh disakau, selagi itulah maka PMX ke Datuk Seri Zahid Amidi pun dikatakan gagal menguruskan ekonomi rakyat. Yeah. Tetapi, lihat sendiri saya saya yakin apabila apabila melihat pusara ane apa, apa bursa saham Kuala Lumpur semalam, saya bincanglah anak saya tu memanglah dia bagian stok dia minat dalam apa-apa ni pelaburan eh, di luar negara dan sebagainya. Dan dia pun geleng kepala. Dia kata macam mana orang kata serang. Sedangkan bursa saham di apa, apa Seoul, di Hong Kong, di Singapura dalam keadaan yang teruk mak ambing. Kita masih lagi mantap pada 1,500 poin. Datuk Sri, saya ingat salah satu soalan. kenyataan Tun Dr. Mahathir, Isnin Lepas, dia berkata, hmm. pelabur jangan masuk Malaysia lah, untuk melabur di Malaysia. Adakah itu kenyataan kianat, ataupun sabotaj sebenarnya, Datuk? Saya tidak melihat sebagai sabotaj. Sebagai mantan, Perdana Menteri, sebagai mantan, Ketua Kerajaan, ini satu tindakan bagi saya, kianat. Ini mengkianati. Kalaulah pelabur tak datang, anak-anak yang sepatutnya bekerja, hilang pekerjaan. Ah, betul. tu. Ekonomi tentu merosot. Memang mereka yeah. mahu melihat ekonomi kita dalam jatuh, maka senang untuk mereka melakukan acuan politik. Yeah. Masih lagi saya katakan, buat macam mana pun. Sebab itu bila dia melakukan, cubaan itu, kenyataan itu amat membahayakan. Dan saya tak tak apalah, terpulanglah dari sudut undang, undang. Tetapi tidak seharusnya seorang yang pernah mentadbir negara, yang berusaha untuk dulu lah zaman dia jadi pada menteri dulu saya dalam amno dia presiden amno dulu uh, mau supaya ekonomi kita mantap tiba-tiba dia boleh mula kenyataan begitu saya cukup cukup hilang Tentu, selain daripada Datuk kata kianat adakah Datuk setuju adakah dia terdesak apabila kroni dan keluarganya disiasat oleh SPRM itu bagi saya saya melihat kadang-kadang orang memberi andaian tapi saya rasa itu jelas apabila waktu apa sidang media dia tiba-tiba dia mengatakan bahawa apa uh, apa uh, uh, ini uh, SPRM digunakan uh, yeah. untuk siasat yeah. uh, eh presiden AMNO Empat yeah. tahun setengah turun naik mahkamah tak ada apa kita bising. Yeah. kita diam kita biarkan kita kalau ada rasa ada masa kita pergi ke mahkamah dengar perbicaraan 87 tuduhan ini baru disiasat yang kau takut belum, ada tuduhan apa? Lagi, belum tuduhan lagi belum tuduhan lagi Sabarlah dulu Loh, tengok. Betul. Yeah. Ya. Ini saya teringat kepada peristiwa ketika Anwar belum lagi didakwa tetapi yeah. lampu telah dipotong, air telah dipotong, ibu bapa dan Saya ingat zaman tu belum tu. lagi tu. Saya ada peristiwa tu. Ya. Nah. Waktu mula-mula pada tanggal 2 hari bulan apa-apa 31 Ogos September ya. Yeah. 2 September di Sri Timah, kediaman resmi Timahna Perdana Menteri. Yeah. Pukul 5 petang dah potong api, dah yeah. potong air akhirnya yeah. terpaksa pindah kembali balik ke rumah asal dia di ha. apa Steamurni. Yeah. Waktu berada di murni pun bekalan api, bekalan air dipotong. Itu belum siasatan lagi. Okay. Tapi sekarang dia mengatakan bahawa Perdana Menteri menzalimi. Ha. Apakah siasatan terhadap anak dia itu dianggap sebagai zalim? Dan kalau dibandingkan dengan Dato Sri Anwar dan juga Dato Sri Najib bulan Ramadan dia ya, Tuhan diselang, dia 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 dia, dia, dia seolah-olah betul benar siasatan. Hmm. Ini baru nak declare harta oh. dia. Ya. Hmm. Bulan puasa ni kita nak dalam bulan puasa ni saya kadang-kadang bila melihat keadaan begitu ya, saya presiden saya okay, ya, bila perlakukan sebegitu rumahnya diselongkar. dia baru balik daripada solat apa ini tarawih lebih teruk lagi apa dosa tu yeah. apa dosa rumah tu rumah oh. yang disediakan yang apa, kerajaan menyediakan rumah untuk Toraha ini. Ya, siapa jadi Perdana Menteri masa itu? Ah, itulah. Masalah. Siapa yang jadi Perdana Menteri masa itu? Ditebuk. Ditebuk dalam siling. Yeah. saya, Allah. yang itu peristiwa itu, Bob, memang saya menitiskan huh? Ha? mata. Kerana ya. itu zalim. Penghormatan kita pada Allah Ya Toraha uh, ini terlalu tinggi bagi saya. Ya. Ah, sebab ya. mother of Malaysia at one time. Ya. Ah, waktu Toraza, jasa Toraza. Ah. Rumah ya. itu pun bukannya Tuan beli, bukan Tuan Najib beli, itu hadiah daripada kerajaan Malaysia. Kerana Tuan Razak tidak meninggalkan rumah, Bob. Yeah. Jadi diberi rumah dekat Jalan Silon. Dan rumah itulah akhirnya bila kononnya dalam cerita Dato' Najib, diumpil dia punya siling lah. Allahu Banyak cara lain lagi lah. Soal kau nak punggah apa yang ada tu, Coklat ambil. Kasut cucu ambil. Yeah, saya tak ambil kisahlah begitu. Tapi rumah Tuan Raha. Apabila diganggu-gugat. Saya... Bayangkanlah perasaan Tuan Rahat waktu itu. It is the way you you bayar balik jasa. Tak usah lah, okay lah, you benci pada Najib. Okey, tapi inikah cara kamu membayar balik jasa almarhum Tuan Razak, my husband, yang berjasa pada negara. Yeah. Nah, itu dia, itu bukan zalim. Yeah. Baru nak siasat, baru panggil, dah dikatakan zalim. Yeah. Ha, jadi sebab itu sekarang ni mereka berusaha lah sebab, sebab mereka merasakan bahawa seandainya Datuk Seri Anwar Ibrahim ditumbangkan, seandainya rejim mereka menguasai mereka nak mendalangkan balik suasana seperti dulu Betul. iaitu mm. campur tangan pihak pihak eksekutif yeah. dalam apa SPRM dan pihak polis dalam apa legislatif itu di parlimen dan juga di bahagian yeah. judisiari sedangkan mereka, menggunakan cara divide and conquer sekarang saudara Bob kena ingat you all orang keadilan Bob yeah. saudara orang keadilan ya eh? datuk orang keadilan yeah. bagaimana ini apa bukan sumpah dia panggil di di, Matanpau, sumpah kan? uh, Pernah Pernah di pau sumpah keramat deklarasi perubahan di batang pau apa kena Abrahim Hmm. mahu memastikan tidak boleh lagi campur tangan dalam urusan yeah. urusan judisiari. Sudah berlaku sekarang. Ini yang sedang dilakukan. Yeah. Jadi sedangkan sekali bila dia kata ada mencampur aduk, saya heranlah. Sedangkan Sultan Ibrahim melaksanakan separation of power. Hmm. Eksekutif jagalah kerajaan ini sebaik mungkin yeah. sebagai eksekutif. Sebenarnya kerajaan ini kerajaan di bawah Pertuan Agong. Yeah. Kalau kamu Tuan. nak menjatuhkan kerajaan Malaysia ini, kamu khianat. Yeah. Boleh dihukum tembak tu. Bob hmm. jangan main-main. Yeah. Ini kerajaan di bawah Duli Yang Maha Mulia Idam Agung. Datuk Syed Anwar Ibrahim adalah ketua eksekutif. Di bawah okay. ketua eksekutif adalah kaki tangan kerajaan, pihak pulik dan sebagainya. Yeah. Tetapi yang mana yang ditentukan apa, di bawah apa, ni, kuasa istana, maka Datuk Syed Anwar Ibrahim tak akan sentuh. Begitu juga di parlimen. Sebab okay. itu Datuk Syed Anwar Ibrahim kata, kalau betul-betul kamu got the numbers, bawa lah ke parlimen. Ah uh, kita saya baca detail sedikit lagi. Naimah berkata Daim tidak menggunakan alasan sedang menjalani rawatan di wad hospital untuk mengelak daripada dibawa ke mahkamah. Ia tertakluk kepada kebenaran pihak hospital dan pasukan perubatan. Daim bersedia untuk menghadapi tuduhan politik di, uh, di hospital itu sendiri. Kita serahkan semuanya kepada Ketua Pesuruhjaya Pencegah Rasuah SPRM Tan Sri Azam Baki untuk buat kes katanya dalam kenyataan pada Rabu Okay, tuan, kita tengoklah. Sebenarnya, apakah cerita Tuan Daim ni? Okay, mari terus menyokong kerja ampun. Pada Nabi Ahmad Ibrahim. Assalamualaikum.